Lepas tasyahud sebelum salam, kita berdoa kepada Allah menurut hadis sahih dalam Sahih Muslim yang ditulis oleh Imam Muslim Ibnul Hajjaj Al-Qushairi An-Naisaburi. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau daripada azab jahannam. Wa min azabil qabri. Aku berlindung kepada Engkau daripada azab kubur. Wa min fitnatil mahya wal mamat. Aku berlindung kepada Engkau daripada fitnah hidup dan mati. Wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Dan aku berlindung kepada Engkau daripada syarri keburukan fitnatil masihid dajjal, kejahatan al-masih ad-dajjal. Mengapa ada al-masih di ujung kata ini ditambahkan kata dajjal? Kerana ada al-masih Isa ibnu Maryam, ada pula al-masih Dajjal. Kerana keduanya memiliki persamaan yang tiada boleh dibezakan kecuali oleh orang-orang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bila ada tempat air atau tempat makanan, orang Arab menyebut ina, dibuat daripada emas, maka mereka menyebut inaun zahab, bejana emas. Tapi bila ada bejana itu dari besi ataupun daripada perak, lalu kemudian dia dibuat emas pada bahagian luarnya, tapi dalamnya bukan emas yang asli, yang original, maka orang Arab menyebut inaun mudajjal. Diguna kata dajjal untuk menunjukkan dia bukan original, tapi dianya adalah palsu, yang tidak ada keaslian di dalamnya. Oleh sebab itu, maka untuk membezakan antara Al-Masih Isa ibnu Maryam dengan Al-Masih yang bukan Isa, maka diguna kata Dajjal, Al-Masih Ad-Dajjal. Dajjal masuk tidak hanya ke rumah, tidak hanya ke kamar, tapi masuk sampai ke hati. Oleh sebab itu jagalah hati kita. Karena ada orang yang tidak keluar rumah tapi menyaksikan action Dajjal, terpukau dia. Datang Dajjal. Dajjal menunjuk bumi, ya ardu umbuti, wahai bumi tumbuhkan tanaman. Tanah yang kering kerontang menumbuhkan tanaman hijau. Dajjal menunjuk langit, ya sama imtiri, wahai langit turunkan hujan. Turun hujan di saat kemarau panjang. Dajjal datang kepada mayat, ya mayat qom, wahai mayat tegak berdiri. Dajjal tegak, mayat tegak berdiri. Lalu orang menyangka dia adalah Al-Masih. Ternyata dia adalah Al-Masih Ad-Dajjal. Dajjal artinya KW, palsu. Oleh sebab itu kita ikuti sunnah Rasulullah SAW. Man qara'a surat Al-Kahfi, siapa yang baca surat Al-Kahfi, adha'alahu min nur ma bainal jumu'ataini, hari Jumat, malam Jumat, sore Jumat, pagi Jumat, Allah akan jaga dia sampai Jumat berikutnya. Hafal 10 ayat di awal surat Al-Kahfi untuk menjaga daripada Dajjal. Sebelum salam, Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Dan hampir semua nabi-nabi mengisyaratkan supaya terselamat umat. Bahkan mereka pun menyebut ada yang tidak percaya kepada Al-Masih, diguna kata istilah Antichrist kerana ianya tidak percaya kepada Isa ibnu Maryam. Maka bentuk rambutnya sama seperti orang yang baru saja terkena air hujan dan meneteskan air pada ujung rambutnya. Lalu kemudian bentuk rupa wajahnya pun sama, dan kuasa dia pun sama. Dia tunjuk kepada langit, ya sama imtiri, wahai langit turunkan hujan. Lalu kemudian turunlah hujan. Dia tunjuk kepada bumi, ya ardi umbuti, wahai bumi tumbuhkan tanam-tanaman. Maka tanam-tanaman pun tumbuh. Lalu kemudian dia tunjuk kepada seorang pemuda yang dia potong dari ujung kepala sampai kepada bahagian dada. Lalu dia tunjuk untuk hidup kembali. Ya mayit qum, wahai mayit qum, tegaklah engkau berdiri. Maka ia pun hidup tegak berdiri kembali. Orang menyangka dia adalah Al-Masih Isa, kerana Al-Masih boleh menghidupkan orang yang mati menjadi hidup kembali biiznillah. Wa uhyil mauta wa ukmiul abrasa.
Aku dapat menyembuhkan orang yang kena penyakit baras. Lalu kemudian menghidupkan orang mati. Wa uhyil mauta biiznillah. Tapi dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang tidak ada iman dalam dirinya, dia tertipu. Maka ketika itu ia pun mengikut. Sedangkan orang-orang yang beriman, maka dia selamat daripada itu. Maka Nabi SAW mengajarkan supaya kita terselamat daripada Al-Masih Ad-Dajjal ini. Sebelum salam kita membaca doa ini. Qabliyah maghrib kita baca 1 kali. Salat maghrib kita baca 1 kali. Ba'diyah maghrib kita baca 1 kali. Qabliyah isya 1 kali. Salat isya 1 kali. Ba'diyah isya 1 kali. Itu baru malam ini saja. Dari subuh tadi, tahajud malam, witir, ditambah duha. Berapa kali minta perlindungan kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam, min azabil qabri, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Kemudian dianjurkan untuk menghafaz ayat 1 sampai pada ayat yang ke-10. 10 ayat awal daripada surah Al-Kahfi. Diamalkan setiap hari. Apakah malam atau siang hari. Begitu pesan daripada Syekh Ali Jum'ah, mufti Mesir yang lama. Beliau dalam salah satu muhadarah tazkirahnya mengingatkan umat ini untuk menghafaz, mengajarkan anak-anak supaya membaca, menghafaznya. Guru-guru di sekolah amat sangat dianjurkan supaya anak-anak murid menghafaz, membaca setiap hari, baik pagi, petang ataupun malam hari, supaya terselamat daripada fitnah Masih Dajjal. Sedangkan untuk amalan setiap malam, ada amalan setiap waktu, yaitu sebelum salam, selepas tasyahud. Ada amalan setiap hari, petang, malam, yaitu amalan menghafaz dan membaca 10 ayat awal surah Al-Kahfi. Ada pula amalan yang dibaca setiap hari atau malam Jumat. Man qara'a surat Al-Kahfi. Sesiapa sahaja yang membaca surah Al-Kahfi, hari Jumat, pagi Jumat, petang Jumat, subuh Jumat, atau malam Jumat. Adha'a lahu min nur. Allah akan menerangi ia dengan cahaya. Ma bainal jumu'ataini. Dari Jumat ini sampailah ke Jumat hadapan. Bagi yang sudah membaca dan istiqamah dalam mengamalkan ini, alhamdulillah. Bagi yang belum, maka kita memulai. Maka orang yang tiada mampu membaca, sekali baca selesai, maka ia boleh baca 2-3 muka surat. Lepas itu dia baca malam. Kerana Nabi SAW tidak mengatakan mesti malam. Man qara'a surat Al-Kahfi yaumal jumu'ah. Makna yaumal jumu'ah, boleh dia baca petang, boleh dia baca pagi, boleh dia baca malam. Adha'a lahum min nur. Allah berikan cahaya. Kita boleh memandang mana ulama, mana penguasa, mana budak kecil, mana orang dewasa. Kita boleh membezakan mana orang, mana tiang. Sebab kita bukan kerana ada mata. Sebab kita datang ke masjid ini di tengah malam, kita buka mata lebar-lebar, tapi kita tak boleh memandang. Sebab kita memandang bukan kerana mata, tapi kerana ada cahaya. Dan cahaya itu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di antara doa yang diajarkan Nabi pada malam tahajud, Allahumma ja'al fi qalbi nura. Berikan di hatiku cahaya. Wa fi sam'i nura. Pada pendengaranku cahaya. Wa fi basari nura. Pada pandangan mataku cahaya. Wa an yamini nura. Sebelah kanan cahaya. Wa an yasari nura. Sebelah kiri cahaya. Wa min amami nura. Bagian hadapan cahaya. Wa min khalfi nura. Bagian belakang cahaya. Wa min fawqi nura. Bagian atas cahaya. Wa min tahti nura. Bagian bawah cahaya. Akhir hadis ini ada 2 riwayat. Yang pertama, waj'al li nura. Berikan aku cahaya. Riwayat kedua, waj'alni. Jadikan aku cahaya. Tiada ikhtilaf antara keduanya. Andai dia katakan waj'al li nura, berikan aku cahaya. Andai dia katakan waj'alni nura, jadikan aku cahaya, maka tiada salah keduanya. Kerana Allah Ta'ala berikan orang ini cahaya, maka bolehlah ia membezakan mana hak, mana batil, mana bengkok, mana lurus, mana hitam, mana putih. Maka di antara doa ulama, bukan daripada Nabi, Allahumma arinal haqqa haqqa. Tunjukkan padaku bahawa yang hak itu adalah benar. Warzuqna tiba'ah. Berikan aku kekuatan untuk mengikutinya. Wa arinal batila batila. Tunjukkan padaku bahawa yang batil itu salah. Warzuqna jtinabah.
berikan atu kekuatan untuk menjauhinya. Kerana ada orang yang tiada boleh membezakan mana hak mana batil, dan yang level kedua, ada orang boleh membezakan mana hak mana batil, tapi dia tiada kekuatan untuk menolak yang batil dan untuk mengikuti yang hak. Sedangkan orang yang istiqamah, la yakhafuna fillah, mereka tak pernah khawatir, tak ada takut dalam menegakkan agama Allah. Laumata laim, caci maki, sumpah serapah. Sesungguhnya Sayyidina Ali radhiyallahu an memiliki seorang ayah yang amat sangat menolong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi manakala Nabi berbisik ke telinganya, bersyahadatlah wahai paman, bersyahadatlah wahai pakcik. Tapi manakala itu dia berat untuk bersyahadat kerana takut disumpah caci maki dan serapah, maka saat itu dia bersyair, laqad alimtu anna dina Muhammadin khaira adyanil bariyah laulal malamah wa hidharil masabbah lawajadtani samhan lidzalika dini mubayyina. Laqad alimtu, aku sudah tahu, anna dina Muhammadin, bahwa agama Muhammad, khaira adyanil bariyah, agama yang paling baik, laulal malamah, laulal malamah, kalau bukan kerana takut dicaci maki, wahidharil masabbah, disumpah serapah, lawajadtani samhan lidzalika dini mubayyina, pastilah engkau dapati aku samhan, berlapang dada menerima agama ini, mubayyina, secara terang dan nyata. Maka sesungguhnya dalam hati ia menerima, tapi berat untuk bersyahadat kerana takut dicaci maki dan sumpah serapah. Agama ini seperti orang kalmassi alal jamri, memegang batu api yang terbakar. Bila kau pegang, maka tanganmu terbakar. Bila engkau lepaskan, maka ia akan padam sendiri. Hari ini masih ada pemuda yang istiqamah ke masjid. Masih ada orang yang ada kuasa, tapi tidak takut menegakkan agama Allah. Masih lagi diberikan Allah izzah, kekuatan, kepercayaan diri. Maka sesungguhnya orang-orang seperti inilah yang insya Allah terselamat daripada Al-Masih Ad-Dajjal, insya Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Apakah kita semua selamat? Kata Allah Ta'ala, ana inda husni dhanni abdi bi, aku menurut sangka hambaku kepada aku. Maka kita sentiasa bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Pesan Nabi kepada Muaz ibnu Jabal sebelum fiduburi, di akhir daripada salat, maka engkau baca Allahumma a'inni, tolong aku, ala zikrika, supaya selalu mengingatmu, wa syukrika, bersyukur kepadamu, wa husna ibadatik, beribadah dengan ibadah yang terbaik.